Pemeriksaan perkhidmatan awam merupakan komponen paling penting dalam sistem pendidikan dan kehidupan masyarakat China. Pemeriksaan membolehkan seseorang menerima penghormatan dan meningkatkan taraf sosial ke arah kehidupan yang lebih baik. Sistem pemeriksaan yang awal mula diperkenalkan ketika pemerintahan Maharaja Wu dalam dinasti Han pada tahun 29 sebelum Masihi dan kekal hingga tahun 1905 apabila dimansuhkan oleh Maharani Duaga Cixi. Ciri-ciri sistem peperiksaan perkhidmatan awam. Peperiksaan yang sangat kompetitif. Hanya lelaki dibenarkan menduduki peperiksaan tanpa mengira latar belakang dan status sosial. Mengekalkan tradisi dan budaya China, terutamanya ajaran Konfusianisme. Larangan terhadap sebarang bentuk perubahan bagi mengekalkan keaslian tradisi China. Lulus dalam peperiksaan merupakan matlamat utama pendidikan bagi seseorang anak lelaki. Seseorang calon yang berpotensi akan menerima tajaan daripada penduduk kampung dengan harapan calon yang dipilih itu akan berjaya dalam peperiksaan. Seterusnya, menaikkan nama, keluarga, kaum dan kampung tersebut. Sistem peperiksaan ini dikawal dengan ketat. Sistem yang sama dilaksanakan di seluruh empayar dan mereka yang didapati meniru akan dikenakan hukuman. Bagi mengelakkan penipuan, calon akan dikurung sebelum peperiksaan berlangsung. Disebabkan sistem peperiksaan yang ketat dan kompleks, hanya mereka yang lulus dengan cemerlang akan diserapkan ke dalam sistem perkhidmatan kerajaan. Peperiksaan berkisar pada kandungan buku 4 buku dan 5 kitab yang dikenali sebagai 9 buku suci. Terdapat 3 tahap peperiksaan perkhidmatan awam, iaitu tahap pertama, Siu Chai, tahap kedua, Ji Ren, tahap tiga, Jing Shi. Tahap pertama dijalankan pada peringkat daerah, terbuka kepada semua orang, diadakan 2 kali setiap 3 tahun. Tempoh peperiksaan ialah sehari. Bilangan calon antara 500 hingga 2,000 orang, kadar kelulusan 1 kepada 35. Tahap kedua dijalankan di ibu kota daerah, hanya terbuka kepada calon yang telah lulus tahap pertama. Diadakan 3 tahun sekali. Tempoh pemeriksaan 3 hari. Bilangan calon antara 4,800 hingga 10,000 orang. Kadar kelulusan 1 kepada 120. Tahap ketiga dijalankan di ibu kota kerajaan, diadakan 3 tahun sekali, tempoh peperiksaan selama 13 hari. Mereka yang lulus dalam peperiksaan ini akan diserapkan ke dalam perkhidmatan awam kerajaan serta memperoleh pelbagai keistimewaan berdasarkan tahap kelulusan mereka. Calon yang lulus peperiksaan tahap pertama akan memperoleh butang keemasan yang akan dilekatkan pada topi mereka. Diterima sebagai kaki tangan kerajaan peringkat rendah dan menyertai majlis santapan diraja. Bagi calon yang lulus peperiksaan tahap kedua pula, akan memperoleh butang keemasan dan mendapat jawatan dalam kerajaan. Selain itu, rumah mereka akan mempunyai tanda nama yang diletakkan di pintu masuk dan mempunyai kaki tangan pengiring. Bagi calon yang lulus peringkat ketiga, akan mendapat kedudukan dan pangkat tinggi dalam kerajaan dan memperoleh pelbagai keistimewaan yang lain, bukan sahaja untuk dirinya, tetapi keluarga dan kampungnya.
Sistem peperiksaan untuk memilih kaki tangan kerajaan telah menjadi contoh kepada negara-negara di dunia dan diamalkan hingga hari ini. Sistem ini telah melahirkan banyak sarjana seperti Tong Zhongshu yang merupakan sarjana Confucius terkemuka dan sejarah Cina pertama Sima Qian yang menulis karya bertajuk Shi Ji. Karya Shi Ji mengisahkan tentang sejarah Cina hingga tahun 90 sebelum Masihi.